Masyarakat muslimin rahimahumullah, saudara-saudara kaum muslimin, tak berhenti berkata-kata ketika khatib dan baca khutbah. Menurut hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu yang bermaksud, barang siapa berkata-kata ketika khatib sedang baca khutbah, walaupun mengingatkan rakyatnya dengan perkataan diam sekalipun, percaya pukullah kepada imannya. Dari itu marilah sama-sama kita diam, dengar dengan taat, mudah-mudahan kita beri rahmat. Alhamdulillah, alhamdulillahil qail, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, wa ya ibadallah ittaqullah, usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul وَأُولِي الْأَمْرِ مِنكُمْ فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. Bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amr, yakni orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, yakni berselisihan dalam sesuatu perkara, maka dalam kamu mengembalikan kepada kitab Allah, yakni Al-Quran dan As-Sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, marilah kita meningkatkan rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga kehidupan kita akan lebih diberkati dan dirahmati berkat daripada mengikut jalan yang ditujukan oleh sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Member Jumaat pada hari ini akan menyentuh berkenaan tajuk teladanilah akhlak Rasulullah terhadap keluarga. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, sesungguhnya contoh teladan yang ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah merupakan sebaik-baik ikutan buat umat. Baginda adalah merupakan sebaik-baik makhluk yang diciptakan serta memiliki pribadi yang paling layak untuk dicontohi sepanjang zaman. Apabila ditanya tentang akhlaknya, maka akhlaknya itu adalah Al-Quran. Apabila ingin berbicara mengenai panduan, maka sejarah kehidupan baginda adalah yang paling layak untuk dibicarakan. Baginda, begitulah hiasan yang tepat untuk menggambarkan tentang indahnya akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ahzab ayat 21 yang dibacakan pada awal khutbah tadi, yang bermaksud sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu contoh teladan yang terbaik, yaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan keridaan Allah dan balasan baik hari akhirat dan baik menyambut serta mengingati Allah dalam masa susah dan senang. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah meninggalkan contoh teladan yang terbaik selaku seorang suami dan ayah pada anak-anak baginda.
Baginda sallallahu alaihi wasallam lihat tidak hanya memainkan peranan sebagai pemimpin bagi masyarakat Islam di Madinah, akan tetapi sebagai ketua yang mengatur urusan rumah tangga dan kebajikan keluarga baginda. Hal ini dilaksanakan dengan perasaan yang penuh dengan keadilan dan kasih sayang yang tidak berbelah bagi. Keluarga adalah merupakan bagian yang paling penting dan melengkapkan kehidupan kita. Hakikatnya, tanpa kehadiran suami, isteri dan anak-anak di sisi, maka hilanglah seri dan kebahagiaan dalam kehidupan berkeluarga. Jika kita rujuk sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda adalah insan yang paling menyantuni ahli keluarganya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meluangkan banyak masa untuk bersama dengan isteri dan anak-anak. Baginda sallallahu alaihi wasallam tidak berlaku kasar terhadap mereka, bahkan bersikap lemah lembut dan sentiasa bertolak ansur dengan mereka. Sifat inilah yang telah menimbulkan perasaan kagum di kalangan para sahabat dan ahli keluarga baginda. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang bermaksud, sebaik-baik dari kalangan kamu adalah yang berlaku baik terhadap ahli keluarganya, dan aku adalah yang paling berlaku baik terhadap keluargaku. Hadis riwayat Al-Imam At-Tirmidzi. Saudara-saudaraku sidang jemaat yang dirahmati Allah, di antara contoh terbaik yang boleh dipelajari dari akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bagaimana baginda melayani para isteri dan anak-anak. Hal ini dapat dilihat sebagaimana yang berikut. Pertama, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah menyantuni isteri baginda Sayyidatina Safiyah yang ingin menaiki unta. Baginda menadahkan lutut baginda untuk Safiyah memijak agar dapat naik dengan mudah ke atas unta. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, dia berkata yang bermaksud, kemudian kami pergi menuju ke Madinah, iaitu daripada Khaybar. Aku lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam menyediakan tempat duduk yang empuk dari kain di belakang unta beliau untuk isteri baginda Safiyah radhiyallahu anha. Kemudian baginda duduk di sisi untanya sambil menegakkan lutut beliau, dan kemudian Safiyah naik dengan meletakkan kakinya di atas lutut baginda sehingga dia boleh menaiki unta tersebut. Hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari. Kedua, sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam melayani dan memuliakan putri baginda Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha adalah satu contoh kasih sayang seorang ayah terhadap anaknya yang tidak berbelah bagi. Pernah suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun dan menyambut Sayyidatina Fatimah ketika beliau datang mengunjungi baginda. Bahkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Miswar bin Mukhramah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang bermaksud, sesungguhnya Fatimah itu adalah sebahagian daripadaku. Barang siapa yang menyakitinya, maka sesungguhnya dia telah menyakitiku. Hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari. Ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat mengutamakan nafkah buat keluarga baginda. Baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada para sahabat bahawa setiap wang yang dibelanjakan untuk keluarga itu mengandungi pahala yang sangat besar di sisi Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bagaimana yang diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang bermaksud, antara dinar yang engkau belanjakan pada jalan Allah, dinar yang dihadiahkan kepada para hamba, juga dinar yang engkau sedekahkan kepada orang miskin, dan juga dinar yang engkau berikan sebagai nafkah pada ahli keluargamu, maka yang paling besar ganjaran adalah yang engkau belanjakan nafkahnya kepada ahli keluargamu itu. Hadis riwayat Al-Imam Muslim. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, justru sebagai rumusan bagi mengakhiri khutbah pada
pada hari ini mimbar ingin diru pada jemaah sekalian, marilah kita mengambil kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh ikutan yang terbaik dalam hidup kita. Sebagai ketua keluarga, hargailah pengorbanan ahli keluarga yang sentiasa berada di belakang kita saat susah maupun sedang. Orang yang berbuat baik kepada ahli keluarganya adalah mereka yang terbaik dari kalangan manusia di dunia ini. Marilah kita memperbanyakkan bacaan doa mohon agar dikurniakan keluarga yang sakinah dan dianugerahkan keturunan yang menjadi penyejuk hati, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Furqan ayat 74, walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Artinya, dan mereka berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, anugerahkanlah daripada isteri-isteri dan keturunan kami sebagai penyejuk mata hati yakni kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang yang bertakwa. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiru wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. آمين يا معتق الطائعين فزدنا من طاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين اغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iqraran bi rububiyyati wa idhaman liman jahada bi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan sayyidul bashar sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man tasal 'ainun bi nazar wa udhunun bi khabar. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. Wahai Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara, akhirat itulah sebenarnya tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56, Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bermaksud sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat yang memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang yang beriman, bersalawatlah kamu padanya, sertakanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini radhiyallahu anhum. Seterusnya pada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucu-cucu baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri baginda Sayyidatuna Fatimah Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna, istri baginda Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna. Sekalian keluarga, sahabat-sahabat, baik itu sahabat radhiyallahu anhum dan yang menuruti mereka itu dari semasa-semasa hingga hari kiamat.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, biarkanlah akidah kami yang mendaratkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, peliharalah, lindungilah, jauhi dan selamatkanlah apa kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, warga kami dan umat Islam keseluruhannya, jika apa juga bala bencana, wabak dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, berikanlah kemuliaan dan kesejahteraan pada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke dalam-Mu, seperti pembayaran zakat, wakaf dan seumpamanya. Ya Allah, berikanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan tuntunan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Abdul Harith bin Syariati Al-Sultan Ibrahim Ibni Al-Marhum Al-Sultan Iskandar Sultan yang Pertuan bagi negeri dan jajahan Talujo Darul Ta'zim. Raja dari Sufyah bin Al-Marhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, pada Tengku Ismail ini Sultan Ibrahim, Tengku Mahmud Johor dan Cik Puan Besar Khalidah binti Mustamam, paduka putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat raja dan rakyat sekalian. Allahumma a'izal Islam wal muslimin wa dhulil kafat wal mubtali as-sayyati wal musyrikin wa qul man huwa aduwwud din. Allahumma fajr ummal muslimin wa qidayna 'anil madinin wa asin khalasal masjunin waj'al hadha balada aminan mutma'innan rahiyan wa sa'ira biladil muslimin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna wa dhurriyyatina wa usulana wa furu'ana wa fa'ala jannatal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.